Okey, sekarang kita nak tahu macam mana letak ni berfungsi. Okey, ini adalah relay. Ini kotak ni adalah relay di belakang. Relay sini. Ini kotak relay yang kedua. Kita balikkan macam ni. Okey, ini tarinya lah. Ini dia punya coil. Di kanan coil. Ini coil dia. Ini kontak. Ini kontak. Normally sorry kat sini. Normally close. On saja relay, dia akan normally open. Dia buka kontak. Okey. Ini bukan ni tak. Ini. Ni fungsi relay. Dua ni. NO. Merci. Okey, ini satu lagi litar remote controller yang berlainan relay, kedudukan relay. Kedudukan relay memanjang macam ni. Ini relay pertama. Ni. Ini relay kedua. Okey, pertama, kedua. Dia memanjang. Ini dia punya coil. Dua ni. Ni coil ni. Kalau macam ni model, dia kena potong sini. Kemudian wire kelabu dia gunakan. Dia gantikan wire coklat. Coklat dia buang, tak pakai, tutup. Kelabu ni dia akan pergi ke kontak sini. Yang dah potong tadi tu. Ke sini. Dah potong. Okey. Jadi kontak yang sini untuk pergi kepada wire putih dengan putih untuk siren. Ini siren. Terbalik pula sebab ni nak potong susah. Nak potong ni agak susah sebab dia melalui air sama. Yang ini untuk buat tambahan, sama ada receiver ataupun remote controller. Cuma just dip switch ikut sebelah itu 1 sampai 8 tak ikut 10. Okey, tengah, atas, bawah, atas, bawah. Okey. Yang paling kuat